sa hagaman, no? Gawin so. Wala na, nang ay riprap po. Isabay na lang niya sa riprap pag ilahin na kita na ako. Ayun po. Kaya nagbali, wala ba? Adik, mana ni sah? Cantik kan? Cantik kan, sir? Ay, kini deh cantik ni deh. Dan tuh ramai taman, no? Oh, taman. Kalau ramai lay, kaya semin tu. Sulit. Ini ane sini tu. Macam apa tu? Saging bah. Kita jadi mo kaya bertumbang macam. Sudah mai hitam. Saging? Tidak nih. Tidak aku, nama nak? Lebih nama saya para saya tidak aku. Bagaimana yang di sini? Ayah, lihat mungkin ay. Mana itu? Oh.